Hukum susung patung mainang dalam almari. Baik. Patung mainang ni, patung mainang hok betul orang nyawa lah. Makhluk nyawa. Nah, haruh pada syarak untuk mainang anak-anak yang belum balik. Dalil Siti Aisyah belum balik, Nabi tengok main-mainang patung, Nabi tak marah. Tak? Lepas tu ulama' pun kata, untuk kanak-kanak saja. Faham? Ulama' kata, sudah main letak bawah katil. Letak dalam baku. Letak dalam tong. Dah haram mana? Sudah main hiah di dinding-dinding rumah sebagai perhiasan. Maka bila buat perhiasan patung mainang, hukumnya haram. Nampak? Dak ni disusun dalam hari biar comel? Boleh. Tapi kena tutup. Itu orang tak nampak, dak jadi perhiasan. Sebab kalau perhiasan, dia mesti cermin. Nampak lawa kot dua, masuk tarikh perhiasan, haram juga. Jadi haruh patung mainang untuk anak. Jangan hiah atas gobok. Faham? Boleh.